Tiada keperluan untuk menggubal akta baru bagi menentukan status halal sesuatu produk. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Dato' Sri Dr. Mujahid Yusof berkata akta sedia ada yang membabitkan status halal sesuatu produk atau penyalahgunaan status halal pada sesuatu produk masih boleh diguna pakai. Berkata mana-mana kesalahan yang berkaitan boleh dikenakan tindakan undang-undang di bawah Akta Perihal Dagangan 2011 menerusi Perintah Perihal Dagangan Perakuan dan Penandaan Halal dan Takrif Halal 2011. Siapa yang didapati bersalah, salah guna, dia tulis halal jawi lalu dia kata ini halal, maka ia boleh didakwa dalam undang-undang tersebut. Jadi tak perlu kita ada satu akta baru sebab akta kalau isu halal lah. Sudah pun ada di pelihara. Beliau berkata demikian ketika ditemui media di Parit Buntar. Pada masa sama, beliau memberitahu Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM telah membangunkan aplikasi Verify Halal di telefon pintar bagi memudahkan orang ramai menyemak status halal sesuatu produk.